Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad menyifatkan pembangunan projek bandaraya baharu Langkawi hanya merupakan cadangan pemaju hartanah Tan Sri Ting Pek King. Ia berikutan pemaju hartanah itu telah mengumumkan untuk melaksanakan projek itu di Langkawi baru-baru ini. Menurut Perdana Menteri, sehingga kini tiada kelulusan diberikan kerajaan untuk pembangunan projek berkenaan yang dijangka menelan belanja kira-kira RM30 bilion. Yang tu dia punya cadangan. Tak tahulah, kita tak lulus lagi. Dia banyak cadangan lah, tapi bukan semua cadangan kita lulus. Tapi dia sukalah kalau nak bagi saya pi terlibat, tapi saya tak terlibat. Beliau berkata demikian kepada media di Langkawi. Sebelum ini, Menteri Besar Kedah, Datuk Seri Mukris Tun Mahathir turut menafikan bahawa kerajaan negeri menerima cadangan projek berkenaan.